Hi guys, nak buat Korean makeup look tutorial. Korean makeup is all about the skin. Wajib prep kulit dengan betul. Diorang sangat famous dengan glass skin effect. Okay, first spray dulu dengan Brightness Beauty Elixir. So, you dah spray je dekat cotton ni. Lepas tu kita sapu. Dia akan balancekan balik pH level. Another layer kita spray. Dan kita sapu minyak ajaib Calendula oil. Kita letak sikit je dekat muka. Blend. Moisturizer. Moisturizer ni boleh mencerahkan kulit korang 25 kali ganda lebih cepat. Super potent untuk hydration booster. Super potent ni akan lock semua hasil kerja yang korang buat tadi. Attack kita punya skin barrier. Wajib ada untuk effect glass skin. Hello glass skin. Bibir pun perlukan kasih sayang guys. Jangan lupa. Foundation tak payah letak tebal-tebal pun. Letak nipis-nipis je. Blend guna squishy part. Creamy lip matte coat Sheila dekat area sini. Set bawah mata sikit. Kita buat natural je. Okay, untuk mata kita letak je sikit yang creamy lip matte tadi kot Sheila. Blend pun jangan, kalau boleh jangan naik atas lah. Boleh tarik kat bawah. Glitter sikit, letak atas ni. Ambil dark brown eyeshadow, jadikan dia sebagai eyeliner. Okay, dark brown yang sama kita nak line kat bawah ni. Mascara. Kecap blusher sikit lagi. Untuk lipstick kita letak balik kot Sheila. Tak Muna sikit. Non gloss sikit. Okay, sekali untuk set. Tada! Hasilnya. Harap korang suka. Jangan lupa follow, like, komen dan komen lang tau. Bye!